Alhamdulillah, Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat dan kurniaannya kepada kita. Alhamdulillah, pada saat ini Allah Ta'ala mengumpulkan kita dalam majlis ilmu. Alhamdulillah, kita hampir masuk dalam bulan Ramadan. Sudah tidak lama lagi, mudah-mudahan kita akan disampaikan dalam bulan Ramadan untuk kita beramal ibadah untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala pada bulan Ramadan. Yang dihormati para pimpinan surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, ahli jawatan kuasa, alim ulama, para pimpinan masyarakat, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pada malam ini kita sambung lagi perbahasan kita, muzakarah kita dengan hadis 40. Dan pada malam ini insya-Allah kita sambung dalam hadis yang ke-19, kalau tak silap saya lah, hadis yang ke-19. Jadi dalam hadis yang ke-19 kita baca Bismillahirrahmanirrahim. An Abil Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfan nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tujahak idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu 'alayk rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf rawahu at-Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب wa anna ma'al usri yusra atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hadis ini tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan wasiat nasihat akan beberapa perkara. Terjemah daripada Sayyidina Abul Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, berkata beliau, satu ketika saya berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari, yauman, pada satu hari, faqal, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini bersabda kepada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ya ghulam, wahai budak, wahai anakku, wahai maksudnya bukanlah gulam, maksudnya budak lah. Wahai budak, inni u'allimuka kalimatin, sesungguhnya aku ingin mengajarkan kepada kamu beberapa kalimah, beberapa perkataan. Maka pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ihfazillah yahfazka, peliharalah kamu akan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan pelihara kamu. Itu kalau terjemah secara lafzi. Mana kata pelihara Allah taala, adakah Allah taala perlu dipelihara? Sudah tentu tidak. Allah taala yang memelihara kita. Allah taala tak berhajat akan pemeliharaan kita. Apa kita terjemah dulu tuan-tuan.
Maka kata Nabi SAW, peliharalah kamu akan Allah, yakni peliharalah kamu akan hukum-hukum Allah, akan agama Allah Subhanahu wa taala, yahfazka, niscaya Allah taala akan memelihara kamu. Kemudian kata Nabi SAW lagi, ihfazillah tajidhu tujahak, peliharalah kamu akan Allah, ini agama Allah Subhanahu wa taala, maka tajidhu tujahak, maka engkau akan mendapati dia, iaitu Allah Subhanahu wa taala, berada di hadapan kamu. Peliharalah akan agama Allah, kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Kemudian kata Nabi SAW lagi, nasihat kepada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, idza sa'alta fas'alillah, apabila kamu nak minta, mintalah pada Allah. Wa idza ista'anta fasta'in billah, apabila kamu nak minta pertolongan, mintalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, ketahuilah oleh kamu sesungguhnya annal ummata, sesungguhnya semua umat, ya, lawi jitama, kalau umat semua ini berkumpul, seandainya kalau mereka berkumpul, semua orang, semua umat berkumpul, ala ayyanfa'uka bi syai'in, berkumpul untuk apa? Untuk memberikan manfaat kepada kamu dengan bi syai'in, dengan sesuatu perkara, nak bagi manfaat dengan manfaat yang sedikit sekalipun, lam yanfa'uka illa, niscaya semua umat itu kalau mereka dapat berhimpun sekalipun nak memberikan manfaat kepada kamu, mereka tidak akan mampu, illa bisyai'in, kecuali dengan sesuatu manfaat yang qad katabahu Allahu lak, Allah taala telah menulis manfaat itu bagi kamu. Mana kata kalau tertulis ada manfaat untuk kamu, untuk kita, barulah dapat manfaat itu. Tetapi kalau tidak ditulis, ya, maka kalau semua manusia, semua umat berhimpun untuk berikan manfaat, tidak mampu mereka berikan manfaat kecuali apa yang telah ditulis oleh Allah Ta'ala, telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian kata Nabi SAW lagi, wa ini jitama', dan seandainya kalau semua seluruh umat itu berhimpun untuk ayyadurruka, nak memberikan mudarat kepada kamu, maknanya kata bukan seorang nak bagi mudarat, semua sekali, bukan semua di kalangan situ umat ni, semua umat, semua manusia, ya, berhimpun nak memberikan mudarat kepada kamu, nescaya mereka tidak akan mampu memberikan mudarat kepada kamu kecuali dengan sesuatu mudarat yang telah ditetapkan oleh Allah ke atas kamu. Bukan kata semua ramai nak bagi mudarat kepada kita, tak mampu kecuali telah ditetapkan oleh Allah. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Kenapa? Pena, ini takdir, telah pun diangkat. Wa jaffatis suhuf, dan lembaran-lembaran telah pun kering. Mana kata ketetapan Allah Ta'ala dah, semua dah ditulis, apa mudarat ataupun manfaat untuk kita, semuanya telah ditulis. Pena telah pun kering, lembaran pena telah diangkat. Pena ini pena yang menulis takdir, dan lembaran-lembaran yang menulis takdir, ketentuan-ketentuan untuk kita telah pun kering. Mana kata apa yang berlaku hanyalah yang telah ditetapkan Allah ke atas kita, sama ada manfaat ataupun mudarat. Jadi tuan-tuan, hadis ini bawah sikit, dalam riwayat selain daripada riwayat Imam At-Tirmidzi rahimahullah taala, yahfazillah tajidhu amamak, dalam riwayat yang selain daripada riwayat Imam At-Tirmidzi, ihfazillah tajidhu amamak, peliharalah kamu akan Allah, yakni agama Allah Subhanahu wa taala, nescaya kamu akan dapati Allah Taala berada di hadapan kamu. Sama makna dengan yang di atas, cuma dia punya lafaznya berbeza. Atas tadi tujahak, di sini amamak, maknanya samalah, di hadapan kamu.
Kamu pelihara Allah, pelihara agama Allah, kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Ta'arraf ila Allah fil raqa. Kalau terjemah ni, kenalkan dirimu dengan Allah. Maksudnya kalau terjemahnya, kenallah Allah pada masa lapang. Kenallah Allah pada masa lapang. Ini bertaqarrub. Taqarrub pada masa senang. Masa kita senang, jangan kita lupa Allah Ta'ala. Jangan buat-buat lupa Allah Ta'ala. Nescaya masa kita susah, nescaya ya'rifka fi syiddah, nescaya dia akan mengenalimu pada saat kamu susah. Kenal itu bukan maksudnya kenal, maksudnya jangan lupa Allah Ta'ala masa kita senang, maka nescaya masa kita susah, bantuan Allah Ta'ala akan datang kepada kita. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Ketahuilah bahwasanya apa yang tersalah bagi kamu, maksud kata akhta'aka, yang tidak menimpa kamu, lam yakun liyusibak, nescaya dia tidak akan dapat menimpa kamu. Mana kata kalaulah sesuatu itu ditetapkan tidak akan mengena ke atas kita, sekali-kali dia tak akan kena ke atas kita, ya. Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, dan sesuatu yang mengena kepada kita, mana kata telah ditakdirkan kena kepada kamu, nescaya dia tidak akan tersalah daripada kamu, dia tidak akan tersasar daripada kamu. Wa'lam anna an-nasra ma'as sabri. Ketahuilah bahwasanya pertolongan itu atau kemenangan itu bersama kesabaran. Syarat nak dapat kemenangan dan pertolongan ialah dengan kesabaran. Wa anna al-faraja ma'al karbi, dan sesungguhnya kelapangan itu bersama kesempitan, kesusahan, dan sesungguhnya bersama kesusahan itu ada kemudahan. Mana kata dalam setiap kesusahan ada kesenangan. Itu terjemahan secara ringkasnya. Jadi beberapa perkara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, yang ketika itu masih kecil lagi, ya. Yang pertama kita lihat bagaimana Nabi kata, peliharalah kamu akan agama Allah, peliharalah kamu akan hukum-hukum Allah, Allah akan jaga kamu walaupun seluruh dunia menentang kita, walaupun manusia yang lain menentang kita dalam kita nak mempertahankan hukum Allah, dalam kita nak meninggikan agama Allah, tidak ada sokongan, yakinlah Allah akan jaga kita. Dan kata Nabi lagi, peliharalah kamu akan agama Allah, akan hukum-hukum Allah, kamu akan dapati Allah di hadapan kamu walaupun manusia tidak bersama kita. Ini raya sikit lah. Contohnya bagaimana kisah Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam ialah Rasulullah, pesuruh Allah, utusan Allah, berdakwah kepada kaumnya, kepada Fir'aun. Maka ketika baginda Nabi Musa alaihi salam dan Bani Israel dikejar oleh Fir'aun dan tenteranya, bila sampai di tepi laut, belakang Fir'aun dengan tenteranya, depan ada laut, maka apakah yang dikatakan oleh kaum Nabi Musa alaihissalam? Ya Musa, inna lamudrakun. Wahai Musa, habislah kita, matilah kita. Ya, ini depan laut mati, belakang Fir'aun, nak lari mana lagi? Maka apa jawab Nabi Musa alaihissalam, seorang yang Rasul, yang membawa, yang menyampaikan agama Allah subhanahu wa ta'ala? Kalla, sekali-kali tidak. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Kata, jawab Nabi Musa alaihissalam, tidak, kita tak akan binasa. Belum habis lagi. Sesungguhnya Tuhanku bersamaku. Tuhanku bersamaku, dia akan memberikan petunjuk kepadaku. Benar, Allah Ta'ala
memerintahkan Nabi Musa alaihi salam, fadrib bi'asakal bahr, ketuklah, pukullah dengan menggunakan tongkat kamu akan laut. Satu perkara tadi, Nabi Musa AS orang yang menyampaikan sebagai menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Allah berada memberikan pertolongan kepada Nabi Musa. Nabi Musa tak kata sesungguhnya Tuhan kita Tuhan kita bersama kita. Lafaz yang diungkapkan oleh Nabi Musa, sesungguhnya Tuhanku bersamaku dan dia akan berikan petunjuk kepadaku. Berbeza dengan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam gua Thur dengan bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dalam peristiwa hijrah. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Dalam Quran, ketika Allah mengisahkan bagaimana ketika mereka berdoa, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berada di dalam gua fil ghar. Yaqulu li sahibihi, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada sahabatnya, siapa lagi? Tidak lain tidak bukan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. La tahzan, jangan kamu sedih, jangan risau. Innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama kita. Sebab Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu juga adalah pembantu agama Allah. Bila pada awal-awal Islam, bukankah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu telah meminta izin daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengiklankan keislaman beliau di depan Kaabah, nak berdakwah secara terang-terangan bahwasanya beliau telah memeluk agama Islam, yang akhirnya beliau dipukul, dibelasah begitu teruk. Beliau yang telah membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, dan macam-macam pengorbanan yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk agama, untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertolongan Allah bersama kita sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itu yang pertama, pertolongan Allah. Pertolongan Allah. Yang kedua adalah peristiwa Nabi Musa alaihi salam ketuk laut guna tongkat. Nabi Musa AS tak tanya banyak pada Allah Ta'ala, ya Allah, kenapa nak kena ketuk tongkat, nak kena ketuk laut guna tongkat? Kalau kita lah logik tuan, ambil tongkat ketuk laut apa jadi? Logik mecik kan? Ketuk ayam, ketuk laut mecik, apa manfaat? Bagilah patah balik ke pergi lawan Fir'aun guna tongkat, ketuk kepala Fir'aun lah, jadikan senjata lawan Fir'aun balik kan. Itu logik lah. Nabi Musa AS tak petikai banyak, taat sahaja. Taat sahaja perintah Allah, Allah Ta'ala bagi kemudahan, Allah Ta'ala bagi pertolongan, bebas daripada Fir'aun dan bala tenteranya. Sama juga pada hari ini kalau kita nak kiaskan, bila Allah Ta'ala perintahkan, jangan kita petikai. Ya Allah, macam tak sesuai je hukum ni kan? Nak kena solat ke? Nak kena tutup aurat ke? Nak kena sekian. Jangan banyak soal, ikut sahaja perintah Allah. Di situ di hadapan tajidhu tujahak Allah, kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Jangan kita fikir logik untuk kita amalkan agama Allah. Buat sahaja, pelihara sahaja agama Allah, hukum-hukum Allah, perintah Allah, kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Kita solat saja, kenapa nak kena solat? Nak kena bersolat pula, nak kena solat kat masjid, kat surau lebih baik dan sebagainya. Kenapa? Buat sahaja, kamu akan dapati rahmat Allah Ta'ala turunkan, ketenangan Allah Ta'ala turunkan, kemurahan rezeki dan sebagainya Allah Ta'ala turunkan. Buat
Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, idza sa'alta fas'alillah, kalau nak minta, mintalah pada Allah. Walaupun Nabi bagi tahu kepada Sayyidina Ibnu Abbas, juga kepada kita. Dengan kita kata ini Nabi kata ke Ibnu Abbas, bukan kata kat kita. Juga kepada kita, tuan-tuan, nak kita nak minta pada siapa? Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Dikau kami sembah, hanya kepada Dikau kami minta pertolongan. Hanya, mana kata hanya, kita ikrar setiap kali kita salat, kita baca ikrar tersebut setiap rakaat. Hanya kepada Dikau ya Allah kami sembah, dan hanya kepada Dikau kami minta pertolongan. Tapi di luar solat kita tak minta pada Allah Ta'ala pun. Ada masalah kita pergi cari orang lain dulu, motor tu jalan lain baru ingat, nak kena sembahyang hajat tak sembahyang lagi, ataupun tak doa lagi, ataupun last kali dah tak jumpa punca, baru minta pada Allah Ta'ala. Sedangkan minta dulu pada Allah Ta'ala, baru kita berusaha cara yang lain. Minta pada Allah Ta'ala dulu. Sebab Nabi kata, idza sa'alta, kalau nak minta pada Allah. Dan kita pun ikrar setiap kali solat, tengok-tengok kita minta ke orang lain dulu. Kadang-kadang tak ingat langsung pada Allah Ta'ala, untuk kita minta pada Allah Ta'ala. Wa idza sta'anta fasta'in billah, dan kalau kamu nak minta pertolongan, mintalah pertolongan daripada Allah. Yang ni kita dah tahu, tuan-tuan. Cuma tanya diri kita, adakah kita telah meyakini perkara itu, telah mengamalkan perkara ini? Nak minta ada pertolongan, ada benda kita nak settle, minta pada Allah Ta'ala dulu. Solat 2 rakaat tak settle, solat lagi, buat amal-amal yang lain, doa pada Allah Ta'ala, insya-Allah pertolongan Allah Ta'ala akan datang. Dan kata Nabi, doa yang paling didengari waktunya ialah selepas ataupun akhir pertengahan malam. Akhir pertengahan malam dan selepas solat fardu. Selepas solat fardu. Dalam hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin pun ada dinyatakan hadis itu. Dua perkara ataupun 2 masa yang paling didengari doa kita ialah selepas ataupun akhir pertengahan malam dan selepas solat fardu. Dan waktu-waktu yang lain lah, dalam hadis yang lain disebutkan waktu yang lain sebagainya. Jadi nak minta pertolongan, dalam Quran Allah kata apa? Wasta'inu bis-sabri was-salah. Nak minta pertolongan, mintalah pertolongan daripada Allah, iaitu dengan jalan sabar dan solat. Kena sabar dulu, baru kita solat. Dan sabar itu innamas sabru inda sadmatil ula. Sabar ni dikira ialah pada permulaan kita diuji, ditimpa musibah, ketika itu sabar yang bernilai. Kalau bila diuji kita dah mengamuk, duk melatah, duk teriak sana sini, dah habis semua, baru nak sabar itu dia tak tinggi sangat. Sebagaimana orang yang bila diuji terus ada bersabar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dia meyakini bahawasanya sesungguhnya kita ini milik Allah Ta'ala dan kita akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang begitu, yang sabar, yang yakin akan ini adalah musibah daripada Allah, dia mengungkapkan kalimah itu, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah. Mereka itu yang mendapat keberkatan dan rahmat daripada Tuhan mereka. Jadi sabar dan solat adalah kita punya kunci untuk kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita beribadah dulu kepada Allah, kemudian kita minta pertolongan. Iyyaka na'budu, kita sembah Allah Ta'ala dulu, kita beribadah kepada Allah Ta'ala dulu. Wa iyyaka nasta'in, kemudian kita minta pertolongan daripada Allah. Janganlah kita tak solat, kita tak beramal ibadah, tapi kita nak minta sahaja. Hukum Allah, tanggungjawab perintah-perintah Allah kita tak laksanakan, tapi kita nak Allah Ta'ala terima permintaan kita. Jadi
Tapi kalau kita berdoa Allah Ta'ala tak terima, Allah Ta'ala tak terima, jangan kita salah anggap, jangan salah sangka dengan Allah Ta'ala. Mungkin doa kita tu Allah Ta'ala akan kabulkan, bagi mungkin lewat sikit. Minta doa nak jadi kaya, tak kaya-kaya, mungkin tahun depan baru jadi kaya, kan? Ataupun doa itu Allah Ta'ala ambil, Allah Ta'ala terima, tukarkan perkara yang lebih baik daripada apa yang kita doakan. Ataupun doa itu dijadikan sebagai disingkap atau kita dipelihara daripada musibah yang akan kena pada kita. Disebabkan kita berdoa, Allah Ta'ala hindarkan musibah itu. Dan kemungkinan doa itu tidak diterima di dunia, disimpan di akhirat. Dan kalaulah satu orang hamba mendapati dia punya betapa besarnya ganjaran doa yang tidak diterima di dunia, Allah simpan di akhirat, dia akan berkata, alangkah baiknya semua doa-doa aku disimpan di akhirat, diberikan di akhirat. Betapa besarnya ganjaran-ganjaran. Dia bersabar, dia istiqamah, dia tidak putus asa daripada rahmat Allah Ta'ala, Allah bagi di akhirat. Sebab itulah kalau orang kata, kenapa kalau sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita di negara-negara yang lain yang ditimpa musibah, kenapa mereka berdoa tetapi belum datang pertolongan Allah, belum datang pertolongan Allah, mereka masih lagi disiksa, mereka masih lagi ditindas. Mereka mungkin Allah Ta'ala beri, bukan mungkin, insyaAllah Allah Ta'ala beri itu semuanya di akhirat, yang di akhirat jauh beza dengan apa yang ada di dunia. Dunia tak ada apa, tuan-tuan. Dunia tak ada apa sekiranya nak dibandingkan dengan akhirat. Bila matinya satu orang yang beriman, maka insya-Allah kuburnya akan menjadi taman syurga. Masuk kubur dah dapat taman syurga, dah dapat suasana ataupun hadiah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita habiskan sikit, wa'lam anna al-ummata law istama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allah lak. Sesungguhnya kalaulah seluruh umat itu berhimpun untuk memberikan manfaat kepada kamu, nescaya mereka tidak akan mampu memberikan manfaat kepada kamu, kecuali sesuatu yang Allah Ta'ala telah tuliskan, telah tetapkan untuk kamu, ini untuk kita. Jadi jangan kita meyakini manusia itu boleh tolong kita, manusia ini boleh berikan manfaat kepada kita, orang ni boleh bagi manfaat, boleh tolong aku, orang ni boleh tolong aku, ya. Semuanya daripada Allah. Semuanya daripada Allah. Tapi janganlah kita sombong, sombong orang manusia bukan boleh tolong aku kan, jadi kita tak bersama, kita tak bergaul dengan masyarakat, dengan orang ramai, bukan. Maksudnya keyakinan kita. Manusia adalah perantara, asbab, wasilah, tetapi pada hakikatnya yang memberikan ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam postman lah, postman bagi surat dekat kita, bagi pos laju, bagi barang kan. Cik nama apa? Nama Amal. Tolong sign sendiri, buh nama IC, buh nama, nombor IC, sign. Jadi kita kata, terima kasih lah postman bagi aku barang, susah-susah hadiah apa ni. Ini bukan saya bagi, ini saya tolong hantar lah. Tolong hantar macam tu lah, tuan-tuan. Walaupun kita lihat ada orang tolong kita, ada orang bagi kita sesuatu, belanja makan dan sebagainya, kita terima kasih dekat dia, bukan? Terima kasihlah belanja. Tetapi yakinlah hakikatnya Allah yang berikan kepada kita. Orang tadi, kawan kita adalah perantara sahaja, ya. Itu kena yakin sebab Nabi dah kata begitu. Nabi dah kata begitu. Sama juga Nabi sambung tadi, wa ini istama, kalau mereka berhimpun untuk memberikan mudarat kepada kamu, nescaya mereka tidak akan dapat memberikan mudarat kepada kamu kecuali apa yang telah ditetapkan Allah kepada kamu. Jadi jangan takut. Jangan takut dengan manusia. Jangan takut kepada selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tak pernah takut. Mereka tak pernah takut dalam peperangan, dalam jihad fi sabilillah, tak pernah takut. Bahkan mereka mencintai kesyahidan. Mereka cinta nak mati syahid. Mereka langsung tak takut akan pedang, akan senjata-senjata musuh.
tapi oleh kerana sebahagian ataupun umat akhir zaman yang terlalu cintakan dunia, ya, yang takutkan akan kematian. Inilah sebab, inilah penyakit umat Islam yang menyebabkan umat Islam mundur, yang diibaratkan seperti hidangan yang lazat di hadapan orang yang sedang lapar. Dan diibaratkan umat Islam ketika ini sebagai buih-buih di lautan yang tidak ada kekuatan walaupun ramai. Jadi kita semak diri kita, adakah kita begitu ataupun tidak, ya. Jadi orang yang beriman, orang yang kalau kita yakin dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, semua manusia, semua umat itu kalau mereka berhimpun, maknanya kata bukan seorang, bukan satu negara, bukan satu negeri, bahkan mereka berhimpun nak memberikan mudarat kepada kita seorang, maka niscaya mereka tidak akan mampu untuk memberikan mudarat kepada kita, ya. Allahu akbar. Kecuali apa yang telah ditetapkan Allah kepada kita. Kerana apa? Kerana telah pena takdir telah pun diangkat, dan suhuf lembaran-lembaran yang tertulis takdir telah pun kering. Jadi semuanya telah tertulis. Bukankah dalam hadis yang lain, dalam hadis kita hadis 40 ni, ya, dalam ketika manusia dalam perut ibunya malaikat telah diperintahkan untuk menulis beberapa kalimah, antaranya syaqiyun atau sa'idun. Dia ni amalnya bagaimana, dia punya, adakah dia ini seorang yang bahagia ataupun seorang yang derita, ya. Telah ditulis, telah dituliskan dalam perut lagi, telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu bab rezeki ni Allah Taala dah tetapkan, dan bikat birizqi, telah ditetapkan rezeki kita sebelum kita lahir lagi. Jadi jangan kita risau, pasti rezeki itu akan datang. Cuma yang lebih kita perlu risau apa dia? Iman kita bagaimana, amal kita bagaimana. Adakah iman aku sekarang ini Allah Taala terima? Adakah iman aku sekarang ni Allah Ta'ala makna kata lulus di hadapan Allah Ta'ala nanti? Takut-takut iman kita ini ada iman munafik. Takut-takut iman kita ni ada dia bagaikan satu tong satu tong minuman, satu tong susu, tiba-tiba ada teh cicak. Biji ya, teh cicak masuk dalam habis. Orang kata apa? Nila sitik rosak susu sebelah kan. Jadi adakah ada kesyirikan, masih ada kesyirikan dalam hati kita? Kita meyakini, adakah kita meyakini selain daripada Allah boleh memberikan manfaat, sedangkan Nabi beritahu semua umat nak berikan manfaat kepada kamu, kalau mereka berhimpun sekalipun mereka tak mampu nak memberikan manfaat dan mudarat kepada kamu kecuali apa yang Allah telah tetapkan. Oleh kerana itu jangan kita takut dalam memperjuangkan agama Allah. Sekali lagi kalau aku nak tegakkan agama Allah Ta'ala, orang tak suka aku kan, orang pulaukan aku dan sebagainya, jangan takut. Allah ada tajidhu tujahak. Orang tu kata tajidhu amamak. Nabi kata apa? Kamu akan dapati Allah berada di hadapan kamu. Tak apa orang lain tak sokong pun, apa Allah sokong kan? Allah ada. Allah ada. Bukankah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabat ahli Badar seramai 313 boleh mengalahkan tentera kafir yang berjumlah 1,000 orang yang lengkap bersenjata. Bagaimana Sultan Muhammad Al-Fatih dengan tenteranya boleh menawan kota Konstantinia setelah 700 ataupun 800 tahun, dapat membuka kota Konstantinia yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi kata itulah sebaik-baik raja dan itulah sebaik-baik tentera. Masya-Allah, subhanallah. Sebab apa tuan-tuan? Kita melihat mereka yang memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala, mereka meyakini tidak akan ada sesuatu pun yang dapat memberikan manfaat ataupun mudarat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Perkara ni nak cakap mudah, tetapi nak jadikan hati kita yakin begitu perlu diusahakan. Antaranya kita kena banyakkan bercakap perkara
Kalau iklan kan dia ulang iklan dalam TV, dalam radio, dia ulang banyak kali. Supaya apa? Supaya dia nak bagi kita yakin. Nak cari hotel, pergi cari kat Trivago contohnya. Kan? Nak cari apa siapa, pergi cari kat apa Dynamo daripada dulu. Contoh lah tuan. Kalau nak pergi makan, ni makan tang ni. Kan? Sebagainya. Jadi perkara ini perlu diulang-ulang. Bukan kita kata dah tahu, bukan kita tahu, kena ulang-ulang bagi masuk dalam hati sampai kita yakin yang memberikan manfaat mudarat hanyalah Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya di lidah, bukan hanya di bibir, tetapi di hati. Ya, tapi di hati. Dan waktu sikit kenalkan dirimu kepada Allah dengan taqarrub pada saat kamu senang. Mana kata bila kita senang jangan kita lupa Allah. Kita duk jalan-jalan pun, duk pergi mana, duk bawa anak isteri keluarga pergi berjalan mana-mana pun jangan lupa Allah. Duk buat kereta tu berzikir kepada Allah, baca Quran, baca Quran yang kita boleh selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam masa kita susah. Allah Ta'ala akan kenalmu, mana kata Allah Ta'ala akan memberikan pertolongan kepada kita saat kita susah. Dan ketahuilah bahawa apa yang luput daripadamu tidak akan menimpa kamu. Kalaulah orang nak tembak kita, tapi Allah Ta'ala tetapkan peluru dia tak akan sampai kepada kita, tak akan sampai, confirm tak akan sampai. Dan kalaulah ditetapkan Allah Ta'ala peluru itu sampai kepada kita, macam mana pun dia akan sampai. Mungkin orang nak tembak apa? Nak tembak burung, nak tembak pada rusa kan, bukan nak tembak kita, tapi telah ditetapkan oleh Allah peluru tu kena kita, confirm akan kena. Jadi semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya pertolongan itu bersama kesabaran, kemenangan itu bersama sabar. Lepas tu kena sabar. Dan wa annal faraja ma'al karbi, dan sesungguhnya kelapangan itu bersama kesempitan, dan sesungguhnya dalam kesulitan, dalam kesusahan ada kesenangan. Sebab itu dalam apapun keadaan kehidupan kita, susah ke musibah dan sebagainya, kita kena sabar, kerana dalam semua itu akan ada kesenangan, akan ada pertolongan dan kemenangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dah masuk waktu, dah masuk isya. Jadi cukuplah sekadar itu, kesambung lagi. Jadi cukup. Nak habiskan ke nak azan ke macam ni? Terus sikit. Okey. Kita terus sikit tuan-tuan. Jadi nak masuk Ramadan, nak masuk bulan puasa ni. Jadi bulan Ramadan ni bulan kesabaran. Wa'alam anna an-nasra ma'as sabri. Kemenangan bersama kesabaran. Jadi bulan Ramadan adalah bulan kesabaran. Kalau sepanjang tahun 11 bulan kita duk makan pagi, tengah hari, petang, lepas malam, sekali lagi makan lagi. Tak lama lagi masuk bulan Ramadan, tak boleh makan. Sarapan tak ada, tengah hari tak ada, petang tak ada, minum pun tak ada. Kena tunggu sampai malam. Malam pun tak boleh makan banyak sangat lagi, sembahyang maghrib itu main tarawih lagi. Kalau makan banyak sangat, tarawih tak boleh, sebut lelah. Jadi sabar. Kalau lapar tengah hari pun sabar. Sebab apa? Ada pertolongan, ada kemenangan di akhirnya. Antara tanda kemenangan bila kita nak buka puasa tu rasa gembira, Allah Ta'ala bagi gembira ada dah. Rasa gembira Allah SWT boleh puasa hari ni. Dan kenikmatan itu tak dapat pada bulan-bulan yang lain. Sama juga bila habis Ramadan masuk hari raya. Bukan raya sebab boleh balik kampung jalan tak, sebab kita rasa Allah Ta'ala bagi kemenangan, bagi kepuasan dalam hati kita. Kita dapat mengharungi satu bulan Ramadan, berpuasa siang hari, pada malam kita beribadah, rasa puas, rasa seronok. Rasa kalau boleh Ramadan panjang lagi. Kalau boleh Ramadan itu pada bulan-bulan yang ini pun Ramadan juga. Kita rasa sedap, kita rasa seronok, rasa nikmat dalam beribadah dalam bulan Ramadan. Itulah kesabaran. Jadi awal-awal tu mungkin susah, tapi bila kita istiqamah, Allah bisa tegal biasa. Tetapi bila Ramadan ni Allah Ta'ala beri keberkatan. Contohnya tuan, kalau bulan lain kan,
Ustaz ceramah lama sangat. Wah, oh lama ni ustaz ceramah ni. Tapi bulan Ramadan relax kan, lepas isyak baru kita start tarawih. Betul? Lepas isyak baru start tarawih, lepas tarawih berapa jam? Oh, kemudian ada tadarus, relax je kita boleh tadarus kadang-kadang sampai pukul 12. Tak ada rasa lama tu. Tak ada rasa letihnya, rasa seronok tau. Pukul 12 besok nak kerja pula. Adik-adik anak-anak besok nak sekolah dan sebagainya. Di-highlightkan, maksudnya dikhususkan. Menceritakan kepada kita bahawasanya betapa pentingnya kesabaran. Sabar dalam mentaati perintah Allah, sabar dalam meninggalkan maksiat, sabar dalam apabila mendapat musibah. Kemudian wa annal faraja ma'al karbi, kelapangan bersama bersama kesempitan. Jadi sama juga maknanya bila kita bersabar, kata susah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Dalam kesempitan kita bersabar, ya, kita kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah taala bagi kelapangan. Kelapangan itu sebenarnya apapun sebenarnya dia daripada hati. Dia daripada hati. Ada orang dia memiliki segala-galanya tetapi hatinya tidak lapang, hatinya sempit. Ada orang yang dia tidak memiliki apa-apa dari segi kemewahan dunia tetapi dalam hatinya lapang, rasa damai, rasa tenang dan sebagainya, ya. Dan wa anna ma'al usri yusra, sesungguhnya dalam kesusahan itu ada kesenangan. Bukankah kita baca surah Alam Nashrah Laka Sadrak? Allah ulang, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dua kali diulang oleh Allah Ta'ala. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Maka kata ulama, walaupun dua ayat itu inna ma'al usri ada alif lam, kan? Yang ayat yang kedua pun ada alif lam. Jadi bila alif lam itu, alif lam ma'rifah itu merujuk kepada al-usri yang sama pada ayat yang sebelumnya. Mana kata serta bagi mudah, satu kesusahan, dua kesenangan. Fa inna ma'al usri, kesusahan, yusra, ada kemudahan. Sesungguhnya bersama kesusahan, al-usri yusra, ada kemudahan, ada kesenangan. Al-usri pada dua ayat itu satu kesusahan yang sama. Kesusahan yang pada ayat yang kedua itu merujuk kepada ayat yang sebelumnya, satu kesusahan. Yusra ada dua kali disebutkan Allah, dua kesenangan. Sebab itu contohnya dalam bulan Ramadan orang yang berpuasa akan mendapat dua kemenangan. Yang pertama ketika mana dia berbuka puasa, lagi satu kemenangan apabila dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dua kemenangan di situ, ya? Dan orang yang beramal ibadah, yang beramal soleh, yang beriman kepada Allah, Allah bagi apa? Dua kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan di akhirat. Bukannya akhirat saja, kat dunia Allah Ta'ala falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Janji Allah, bangsa siapa yang beramal saleh di kalangan orang lelaki dan orang yang perempuan yang mereka itu beriman kepada Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Allah kata kami pasti akan memberikan kepadanya kehidupan yang tayyibah, kehidupan yang damai, kehidupan yang sejahtera. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Dan seandainya penduduk kampung itu beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah kata pasti kami akan buka ke atas mereka keberkatan daripada langit dan bumi. Oleh kerana itu kita kena usahakan, bukan saja diri kita, kampung kita, bukan saja diri kita, keluarga kita, kena usahakan di kalangan masyarakat kita, kampung kita, taman kita, kawasan kita duduk, kerana kalau kita kawasan negeri kita, negara kita, kalau kita beriman dan bertakwa kepada Allah, keberkatan di dunia, apatah lagi keberkatan di akhirat, ya. Dan sikit lagi juga antara cara yang Nabi ajar kalau kita susah untuk kita melapangkan diri kita daripada kesusahan, daripada kesempitan, antaranya banyakkan beristighfar. Amalkan istighfar sebagai pemudah, salah satu amalan daripada banyak-banyak amalan untuk kita Allah Ta'ala berikan kemudahan, kelapangan kepada kita. Maka banyakkan istighfar. Yang terbaik ialah sayyidul istighfar,
Sebab apa Nabi kata? Barang siapa man lazimal istighfar, barang siapa yang melazimi istighfar, maka Allah Ta'ala akan berikan kepadanya jalan kemudahan dalam kelapangan daripada segala kepayahan, dalam keluar daripada segala kepayahan. Dan Allah akan berikan rezeki kepadanya daripada jalan yang tak disangka-sangka. Banyakkan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan amalan-amalan yang lain. Jadi nak masuk bulan Ramadan ini tuan-tuan, pastikan kita telah melakukan persediaan, persiapan. Kita rujuk balik apakah hukum-hukum puasa kan. Kalau yang tak habis ganti lagi, ada masa lagi kot, ada masa beberapa hari lagi, cek kan, tengok, oh 1 hari lagi kan, ada masa lagi kan. Tapi kalau yang nak puasa sunat, orang yang tidak yang tidak melazimi puasa-puasa sunat sebelum daripada 15 Syaban, maka tidak digalakkan untuk berpuasa sunat menghampiri ataupun selepas daripada 15 Syaban, kerana ada larangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau puasa qada, puasa wajib, itu kena gantilah, ada masa lagi. Jadi dalam bulan Ramadan banyakkan baca Quran, kerana Quran diturunkan dalam bulan Ramadan, sangat berkait rapat dengan bulan Ramadan. Di sebelum nak masuk Ramadan, sekarang ni beberapa hari lagi kita dah kena panaskan enjin kita, buka-buka lah Quran. Kalau tak boleh buka Quran kat almari tu, dalam handphone kan ada Quran, CD kan ada. Jadi mana kita bagi refresh balik, bagi panaskan enjin. Yang tuan-tuan dan perempuan dah setiap hari baca Quran, tak ada masalah. Yang lain-lain tu bakat-bakat kita ingat memperingati, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, dan ingatlah, berilah peringatan, sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman, bermanfaat buat yang bercakap dan juga yang mendengar yang disampaikan. Mudah-mudahan dengan kita berpesan-pesan, tolong-menolong atas jalan kebaikan dan takwa, keberkatan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya syukurlah sekadar itu pada hadis yang ke-19 ini. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita bersama, yang baik daripada Allah. Ampun dan maaf ada terkasar bahasa, tersilap bicara, mohon teguran daripada alim ulama. Ada salah dan silap dalam penyampaian saya. Terima kasih dari pihak surau, tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala.